orang ya lah ya di mana? Ya dah. Boleh tak lagi? Tidak pernah ramai-ramai boleh dah orang nak ketoro. Kita sekolah minggu ya. Iya, sekolah minggu lah. Iya, ya orang. Soal kamu orang atau? Saya di jambung apa jendong itu? Yeah.
success in just a few. Tidak mungkin. Yeah, he's still not after the deal that was on his third.